terapi dan juga rawatan lintah secara hmm. profesional. Aha, telah melalui kaedah penyelidikan dan juga dengan kaedah uh, klinikal yang akan kita lalui pada hari ini dan sejujurnya awak awak takut tak dengan lintas geli tak? Uh, tipulah kalau tak geli. Uh, tapi hari ini kalau awak dah tengok boleh menyembuhkan awak awak akan uh, nak geli lagi tapi tak? Tapi Fahrin uh, <laughs> ni saya cakap tadi kan uh, okay, okay. saya uh, melalui pengalaman saya di wanita hari ini juga sebenarnya okay. beberapa tahun lalu mm -hmm, mm -hmm. kita ada buat demonstrasi maksudnya kita tak tahulah bahawa terapi itu uh, dibolehkan ataupun tidak. Mm -hmm. uh, jadi kita ada buat saya pernah buat bekam lintah tu di muka saya uh -huh. dan ia meninggalkan nostalgia yeah, juga. dalam hidup saya. <laughs> okay. So, okay. Tapi hari kita Tapi saya tahu awak awet, awet muda kan? Uh, Okey, okay. <laughs> kita terus sama. kita. Sambil kita bersama dengan doktor juga. Setelagi kita nak kongsikan sesuatu kepada ya. anda penonton. Tapi kita perkenalkan dahulu tetamu hmm. kita di studio di sebelah saya kita bersama dengan Dr. Nazni Wasi Ahmad, hmm. Pegawai Penyelidik Kanan Institut Penyelidikan Perubatan IMR. Apa khabar doktor? Oh, baik. Terima kasih. Sehat, Doktor? Sehat. Alhamdulillah. Aha, dan kita bersama dengan Profesor Dr. Hari Krishna K.R. Nail, Ketua Unit Penjagaan Luka, Jabatan Perubatan Am, Hospital Kuala Lumpur. Terima kasih, Prof, sama kita pada hari ini. Mm -hmm. ha, pasti ada sesuatu yang cukup menarik untuk kita kongsikan. Okey. Okay. Mungkin ha, agar kita boleh mulakan dengan Prof dulu. Katanya. Bagaimana lintah boleh digunakan dalam dunia perubatan ini sebenarnya? Pasal kali, Tadi kita dah bincangkan macam-macam, kaedah tradisional dan sebagainya. Mm. Tapi kali ini, mm -hmm. ianya telah macam seolah-olah diiktiraf pula. ni. Okey, lintang yang kita pakai sekarang ni memang telah melalui proses sterilasi. Mm -hmm. Di mana tiada kuman sebab lintang yang sebelum ni dipakai masa bekam semua tu, mm -hmm. seperti mana diberitahu sebelum ni, dia memang ada kuman bakteria semua tu. So dia boleh menyebabkan apa tu jangkitan tapi sekarang ni sebab sterile tu kita akan pakai pada luka-luka and telah ada banyak apa tu evidence based medicine atau kajian yang telah dijalankan di mana lintar tu boleh pakai macam dekat Hong Kong kita pakai untuk bila kita ada apa tu uh, jari tu terputus ke apa semua selepas yang sambung balik kita letak lintar juga oh wow and then dia itu hmm. at least akan bantu untuk pengelanan darah dia hmm supaya dia boleh sambung balik. Oh di cantuman itu eh? Cantuman oh. tu juga. Sebab oh, okay. itu macam apa tu uh, hand and foot punya surgeon ke ataupun plastik surgeon semua tu suka uh. pakai itu. Ah. Di samping itu bila kita buat katakan flap di mana kita ada apa tu uh, lubang yang terdedah dah, mana tempat ke uh -huh. atau kanser yang kita buang ke, uh -huh. kita letak flap tu kadang-kadang hujung hujung dia akan penuh dengan konjensi. Ni uh -huh. panggil ada banyak sangat darah vena uh -huh. sana tu. So kita pakai flap dekat tempat tu untuk kurangkan konjensi vena tersebut. Uh -huh. Di samping itu dia juga boleh dipakai untuk uh, pasien yang rasa sakit. Sebab apa tu katakan tempat tu bengkak dan sakit ke apa semua tu. So dia boleh pakai untuk kes macam arthritis, dia boleh pakai untuk kes hematoma. Hematoma tu dia ada apa tu darah beku. So dia boleh pakai itu sebab dia akan sedut darah dia. So bila sedut darah dekat tempat tu dia tak banyak bukan 1 liter ke apa dia 15 ml aja paling banyak. Mm -hmm. Tetapi yang sedap dia bila dia tarik tu and then dia masukkan dia punya apa tu enzim tu apa mm -hmm. darah dia jadi baik. Okay. So bila pengen darah baik tempat tu dah bengkak. Okay. So aliran darah balik ke dalam badan pun akan bertambah. So mm -hmm. edema atau bengkak mm -hmm. yang tu akan susut. Okey. Mm -hmm. So itu menyebabkan mm -hmm. sakit dia menurun, turun. Maknanya ada dua dua cara, maknanya menjenod darah dan memberi enzim. Hmm. Okey, okey. Kalau kita lihat mm -hmm. ada banyak periktirafan ataupun lintah ini telah pun digunakan di luar negara mm -hmm. dan sambil-sambil uh, kita nak terus tanyakan kepada Prof dan juga Dr Nazni sebenarnya di uh, set Studio. yang satu mm -hmm. lagi ni kita di set A, uh, jururawat kita sedang melakukan uh, sedikit rawatan untuk dikongsikan kepada anda penonton-penonton uh, bagaimana kaedah rawatan lintah ini dilakukan terhadap pesakit kita pada hari ini iaitu Encik Muhammad Akmal Azmi. Okey, uh, doktor. Bila kalau kita cakap tentang a uh, perubatan lintah ini, kalau kita tahu tadi prof katakan di luar negara di Hong Kong uh, pun telah pun diguna pakai. Tetapi di Malaysia, sejak bila ia telah pun dilakukan dari segi penyelidikannya dan adakah telah pun kita lakukan ataupun mulakan rawatan ini ke kepada semua pesakit? Okey. Uh, penyelidikan di Malaysia hmm? bermula pada tahun 2016 hmm. sebab penyelidikan ini mempunyai dua fasa. Fasa pertama is mendapatkan uh, lintah yang steril seperti mm. telah disebut tadi. So untuk mendapatkan lintah yang steril kami telah menjalankan penyelidikan selama dua tahun mm -hmm. uh, sejak 2016 sehingga 2017. So uh, semasa buat penyelidikan kami berjaya mendapat uh, apa, lintah steril. Kami pun uh, apply untuk clinical trial sebab mm. uh, kalau kita buat penyelidikan yang tidak boleh diterjemahkan kepada penggunaan tidak berguna juga. Yeah. Okay. So setiap penyelidikan yang dijalankan uh, kami cuba untuk diterjemahkan untuk digunakan kepada pesakit I mean, yang akan menafaatkan mm -hmm. uh, pesakit. Mm -hmm. So uh, uh, selepas kami telah terelkan eh, untuk sterilkan lintah it's not senang. Okay. Kami telah mm -hmm. menggunakan berbagai cara. Bukan suka-suka ah, ya, bukan agak suka, agak suka, agak suka. Bukan bukan. Sebab kalau tradisi uh -huh. mereka cuma akan tangkap lintah tu letak ke apa stu, uh, ke, ke tempat tempat simpanan mereka mm -hmm. dan mereka biarkan sampai uh, lintah tu bersih. Jadi mm. tidak ada macam yang sedang kita kita di ini ha. TV doktor? Ya betul. Aha, okay. So yang ni kami sterilkan. Mm -hmm. Tetapi kalau di kalau tradisi tak buat macam ni. Okay. Mereka cuma letak ke air beberapa kali salin air and then dah bersih nampak air bersih digunakan. Oh. Sebenarnya yang tu masih ada uh, bacteria. kuman bakteria. Mm -hmm. Tapi mm -hmm. kalau dari segi yang macam macam apa yang dilihat di sini memang dia 100 100% bebas dari kuman. Okey. Uh, maksudnya ia bukanlah satu proses yang mudah ya. Maknanya lintah yang digunakan sememangnya telah melalui proses sterilisasi yang mana bakteria-bakteria uh, yang ada pada lintah tersebut telah pun dibunuh ataupun yes, dibuang betul. sebelum diletakkan kepada pesakit. Hmm. Okey, Dr. Hari, kalau kita cakap tentang hmm. pesakit ini pula kan, faring, kan mungkin ramai juga yang tertanya-tanya, adakah semua jenis penyakit pesakit boleh mendapat rawatan lintah ini ataupun ada sakit-sakit tertentu yang sesuai untuk digunakan pakai terhadap rawatan lintah ini? Okey memang sebab lila ni kita pakai ni sekarang ni untuk kurangkan dia punya sakit, kurangkan dia punya bengkak semua tu di samping untuk membantu dalam aliran darah dia. So kita pakai untuk kes-kes di mana mungkin dia ada luka, katakan di bahagian vena, macam kita panggil sebagai venous ulcer tu di mana memang kaki tu akan bengkak sebab aliran darah ke atas tak berapa bagus. So memang dia punya apa tu injap semua tak jalan. So itu yang jadi menyebabkan masalah dia. So bila kita pakai benda ni dia akan kurangkan dia punya bengkak semua tu, sakit pun akan kurang. So patient rasa uh, ringan macam Cik Akmal ni pun sama dia pada mula-mula hmm, hmm. dia tak boleh letakkan kaki ke bawah oh, dia rasa sakit okay. sangat tu so bila letak tu dia senang sikit so sekarang ni dia boleh jalan so dia pakai dengan apa tu tongkat semua tu dia boleh jalan tak ada masalah oh, okay. Sebelum ni dia pakai kerusi roda. Tetapi so, bagaimana kita nak bezakan siapa yang benar-benar sesuai, benar-benar perlu melalui kaedah rawatan ini ataupun kaedah rawatan yang moden? Mungkin kita dah ada selalu rawatan-rawatan yang biasa kan? Tapi hmm. yang ini, apa keistimewaan dan siapa? Okey, penting sekali itu dia kata datang jumpa dengan doktor dekat hospital. Mm -hmm. So sekarang ni lintar ni adalah dalam kajian. Mm -hmm. Tapi dekat HKL memang kita dah mulakan kajian ni semua tu dan tahun ni kita dah publish paper juga. -hmm. Kita ada apa tu uh, empat kes sebelum ni yang memang apa tu nampak dia perubahan. Di, di, di samping itu luka dia pun jadi kecil sikit sebab alam darah dia bagus. Nombor dua sakit dia pun uh, kurang dan juga bengkak dia pun kurang. So kes itu memang kita dah apa tu uh, dicetak di apa tu luar negara dekat uh, jurnal yang besar tu dan sekarang ni kita teruskan dengan kajian. So kita semua sekali sekarang kita ada 11 uh, pesakit tu. So pesakit tu memang kita pilih demi katakan untuk lebih ke sakit ke bengkak ke dia ada flap ke apa ke hmm. bergantung tu So yang tu memang indikasi dia. So kita akan apa tu pilih mengikut uh, pesakit tersebut. Okay. Keadaan luka tu. Baiklah. Um, Dr. Doktor Nazni, kalau kita lihat memang cakap tentang lintah ni mungkin penonton cakap, saya pernah buatlah bekam lintah ni." Kebanyakan ataupun kebiasaannya didengari melalui kaedah perubatan tradisional. Tetapi kita nak lihat juga hari ini bagaimana peranan IMR sendiri membawa lintah ini uh, terhadap uh, satu lagi um, orang kata rawatan yang lebih efektif dan juga klinikal yang dibawa ke hospital doktor. Okey. Okey, sekarang ni kami telah pun mendapat lintas teral. Mm -hmm. So, Uncle, uh, Kementerian Kesihatan memerlukan teknik-teknik uh, rawatan yang tidak mempunyai sakit. Mm -mm. So jika kita gunakan lintah, dia tak sakit. Mm. Actually dia seperti dia kita, kita nyamuk DJ. je. <laughs> ha, dia, dia sangat wow. tak sakit. So so saya rasa uh, and then kalau gunakan lintah tak perlu lagi guna antibiotik. Ah. So pengurangan okay. antibiotik pun dikurangkan. Okay. And then mm. satu lagi is uh, dikurangkan uh, apa ni? Yang uh, ubat tahan sakit. Oh, okay. Sebab daripada okay. pesakit yang uh, doktor hari pernah buat, mm -hmm. uh, pernah, ter, uh, pernah ada seorang pesakit yang dia kata kalau dia guna lintah 4 minggu dia tak payah makan ubat tahan sakit. Okey. Uh, so itu ialah yang mem, yang ambil um, something yang baiklah kan. Mm -hmm. So kami harap kalau ujian klinikal kita berjaya hmm. nanti so yang ni boleh disyorkan di uh, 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 di hospital-hospital di Malaysia lah nanti okey tapi Farin saya yeah. satu kemusykilan sebab tanya, tanya, lintah tak tanya tak ni kebiasaannya kita kita tahulah lintah ni kalau kita pergi um, sawah ke kita hmm. main dekat lumpur ke kadang-kadang ah, kat ah, sungai ada lintah ni hmm. tetapi adakah lintah-lintah itu boleh digunakan pakai tak, sebab kita tak nak lah pula nanti penonton-penonton kata, eh, kat belakang rumah saya Tadi pun jumpa, ada lintah. Tadi jumpa, ambil, letak ha, kat kaki dia adakah belakang. Adakah dari segi ha. penggunaan dan juga pemilihan lintah ini, adakah lintah-lintah ini diternak ataupun lintah-lintah yang mana kita boleh ambil hmm. kemudian di ha, doktor? Okey, kita tak boleh guna sebarang lintah. Ah, Sebab ada kan? Sebab lintah ha. ni ada risiko dia. Okay. Takut dia akan memudaratkan kita. Uh -huh. So di Malaysia ni terdapat dua spesies lintah yang uh -huh. boleh digunakan dari segi perubatan. Okey. Okay, salah satu is Hirudinaria manilensis. Manilansis. Manilansis, Manilansis. sebut panjang tadi. Ha, ha, ha. Satu lagi is Hirudinaria uh, Jawa Javanica. So Manilensis ni asal usul dia dari Manila. Hmm. Tapi di Asia Tenggara memang dua spesies ni sangat uh, senang dijumpai okay. dua spesies ni. Tapi overall di Malaysia terdapat enam spesies. Okay. Tapi yang di yang boleh digunakan untuk perubatan cuma dua spesies ni lah, hmm. which is Manilensis dan Javanica. Mm -hmm. dan rupanya seperti mana yang kita saksikan ah, lah ya. pada hari ini yang ada di studio ni, ataupun seperti mana kita saksikan ya. uh, baik, sebelum kita bercerita lebih panjang bersama dengan Prof dan juga Dr. Nazni apa kata kita mungkin dapat juga mengimbas serba sikit sejarah penggunaan lintah dalam perubatan sama-sama kita saksikan uh -huh. Siapa sangka lintah yang selama ini dianggap sebagai parasit sebenarnya mempunyai banyak kelebihan. Lintah telah digunakan untuk tujuan perubatan sejak lebih 2,000 tahun lalu. Pada zaman tamadun India dan Greek, kaedah berbekam lintah digunakan sebagai salah satu cara perubatan mereka. Selain itu, lintah yang merupakan sejenis spesies hidupan air sudah lama digunakan oleh orang Melayu Nusantara sebagai ramuan perubatan, namun ianya tidak diuji secara saintifik. Di Amerika Syarikat, pakar bedah plastik menggunakan lintah untuk mengeringkan darah daripada luka selepas penyambungan anggota badan atau tisu. Terapi lintah juga dikenali sebagai terapi hirudo. Lintah memiliki sejenis enzim dikenali sebagai hirudin yang dikeluarkan ketika menghisap darah dan mencegah tisu kulit daripada mati. Penggunaan lintah bagi merawat pesakit di negara ini mula diperkenalkan di Hospital Kerajaan pada tahun ini selepas hampir empat tahun penyelidikan dijalankan. Penggunaan hidupan yang dianggap menggelikan seperti lintah dijangka dapat membawa perubahan dalam dunia perubatan moden di negara ini. Sejauh manakah perubatan lintah mampu menyembuhkan pesakit? Itu dia. Dah lama sebenarnya kaedah penggunaan lintai ini digunakan. Jadi Prof, hari ini kita nak kongsikan bersama dengan Encik Azmi. Encik Azmi, apa khabar? Ya, Alhamdulillah. Okey, kalau dari awal tadi, uh, rakan jururawat tadi telah pun uh, meletakkan uh, empat ekor lintai hmm. di kaki Cik Azmi. Apa rasanya sekarang Cik Azmi? Saya tengah... Sedut darah kotor. Oh dia dapat rasa sikit. Ah okey. So Cik Akmal rasa macam dia sedang ha, dia sedut. Sedut darah tu. Sedang sedut. Ha. Okey. Prof, mungkin Prof boleh kongsikan juga macam tadi Prof dah terangkan serba ringkas siapa yang boleh melalui rawatan mm. ini. Tapi bagi kes Cik Akmal ini, apa yang boleh dikongsikan kepada penonton? Okey. Yang kes macam ni, dia memang ada luka dekat kaki dia. Mm -mm. So itu memang kita rawat dengan apa tu rawatan moden semua tu. Di samping itu nampak kaki kiri dia lebih bengkak daripada kaki kanan. Mm -mm. Itu satu. Mm -mm. Nombor dua, dia ada sakit Okey. So memang dia ada apa tu sakit and kita sebagai pain free hospital and juga pain tu sebab the fifth fighter sign very important tu. So kita memang kurangkan sakit tu. So bila patient datang kita akan check dia punya skala tu, uh -huh. betul ke sakit tu. So yang ni dua penting tu ali kita letakkan uh, apa tu leash tu. Satu untuk sakit, satu untuk bengkak. Uh -huh. Even arthritis Dia katakan orang tua, uh -huh. jika dia ada sakit dekat lutut ke apa uh -huh. semua tu arthritis lama-lama tu, dia boleh pakai ni. Sebab uh -huh. dalam dia memang ruang dia, minyak dia kurang semua tu. So dia jadi haus dan di sempat tu akan jadi bengkak. Uh -huh. Di samping itu dia boleh digunakan hanya uh, untuk kes-kes di mana kita nak buat plastik surgery. Okey. Uh -huh. That means flap graft bersama dengan apa tu uh, attachment katakan telinga tercubit ke atau terkeluar ke uh -huh. apa ke Bagi kita cantum balik jahit balik semua kita boleh pakai juga. Okay. Sebab dia membantu dalam aliran darah. Uh -huh. So penting ni aliran darah tu yang encai darah dua-dua ni. Okay. So itu yang bantu sikit. And bila transni ada beritahu tadi yang kita tak perlukan antibiotika uh -huh. sebab apa sebelum ni lintai yang dipakai tu memang dia lintai tak steril ada kuman. Okay. So kita kena cover macam profilaktik punya antibiotik. Kena mm. bagi dulu. Mm -mm. Tapi yang ni sebab sterile, dia bersih. Macam mega. So, tak perlu yang pakai antibiotik IT tu. Okey, sebab uh, sebelum kita ke Dr Na, uh, Nazni... sebab Prof ada katakan tadi macam maggot... sebab sebelum ni Prof juga pernah datang. Kita kongsikan hmm. kepada penonton kita tentang rawatan maggot ini. Hmm. Kalau kita lihat tentang kes Cik Akmal sendiri hmm. kan, uh, mengalami masalah diabetik. Kalau hmm. kita lihat juga di visual tadi tu hmm. dan dikongsikan luka di, hadap, di hadapan ni. Hmm. Adakah boleh dicantumkan ataupun diguna pakai kedua-dua rawatan, kaedah rawatan megat hmm. dan juga rawatan lintah ini Prof? Boleh. Memang atas apa tu uh, Cik Akmal ni, memang kita pakai maggot dulu. So, sebab luka dia kat tempat ni dia ada tisu mati dengan necrotic semua tu so megat tu kita letak atas tu sebab tu dipanggil panggil uh, terapi ulat tu megat debridement therapy ya okay. untuk apa tu keluarkan semua tisu mati semua tu so dia punya apa tu dia punya cara kerja atau uh, pathologist lah dia bantu untuk benda tu okay. di samping itu lentah pula uh -huh. untuk aliran darah kurangkan dia punya bengkak kurangkan sakit semua tu uh -huh kalau kita boleh kamera boleh dah, dah tengok di sini kan uh, size lintah ni pun berbeza-beza prof hmm. uh, ada yang mungkin dah sedikit berisi ataupun gemuk sikit mungkin hmm. okay, ada kerana uh, darah yang telah pun disedut yep. uh, sebab dia itu? akan ambil lebih kurang 5 hingga 15 ml darah uh, okay. so dia akan sedut selepas tu kita akan tunggu sampai dia jatuh sendiri hmm, jatuh sebab sendiri. jangan tarik okay. sebab dia ada cangkuk okey and lintah ni ada 300 gigi Okey. So memang dia mencangkuk atas tu, so jika you tarik ke apa ke semua tu, dia akan tinggal kesan dia dekat tempat tu. Oh. Hmm. Dan masa itulah ibu boleh dapat jangkitan masuk ke apa lain tempat semua tu sebab dia ada apa tempat gigitan tersebut. Itu so boleh jangan jadi tarik. yang bengkak dan sebagainya. Hmm. Cik Akmal, masa mula-mula uh, doktor uh, orang kata uh, memberitahu kepada Cik Akmal bahawa selain daripada kaedah rawatan moden yang digunakan, hmm. akan digunakan juga rawatan seperti rawatan maggot dan juga rawatan lintah ni. Masa tu mula-mula macam mana reaksi Cik Akmal? Reaksi dia kalau macam maggot sebab saya tak pernah kena. So uh -huh. kalau macam jadi macam terkejut sikit lah. Uh -huh. So bila dah, dah pakai maggot kita tengok perubahan dia, cerita punya dia punya impact perubahan besar lah. Uh -huh. Yang sebelum ni kita tengok macam kotor, luka kan. Uh -huh. So bila kita lepas pakai maggot ni, kita isi kita bersih. Okey, bila dah guna lintah pula rasa macam mana? Lebih ringan ke kaki tu bengkak lebih surut dan macam mana? Yang saya lepas pakai lintah tu dia, dia surut dia lah. dia punya bengkak tak teruk sangat. So perairan darah saya lancar lah. sampai ke luka so luka jadi jadi cepat sembuh lah. Ah uh, okey, alhamdulillah. Okey, uh, Cik Akmal baru berusia 29 tahun dan Betul. kita harapkan rawatan ini juga dapat memberi banyak impak yang bagus kepada um, proses uh, uh, orang kata kesembuhan Encik Akmal ni. Sebelum kita nak sambung lagi dengan uh, Prof dan juga Encik Akmal, Fahrin dan juga Dr. Nazli juga ada sesuatu nak dikongsikan Betul. di sana. Silakan uh, Fahrin. Tadi Dr. Nazli pun ada komen dia nampak muka geli-geli Fiza. Jadi tu kan. Lepas ni Prof uh, mungkin boleh kasi Fiza cuba tu secara langsung dengan <laughs> dia. <laughs> Okey, doktor, pertama sekali saya sebenarnya cukup teruja sebenarnya apabila melihat tentang rawatan lintai. saya rasa nak mengucapkan syabas kepada Institut Pendidikan Perubatan sebenarnya. Tapi pada peringkat awal, saya kira 2016 baru mulai tapi apa yang orang kata menarik minat IMR ini untuk membuat penyelidikan tentang lintah ni mesti ada nilai-nilai saintifik dan klinikal pasal banyak juga tradisional yang kita kita tak buat kajian mm -hmm. tapi kenapa lintah ni okey so, uh, sebab IMR pada mulanya telah pun uh, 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 menjalankan uh, kajian maggot debridement therapy jenis ulat uh, ulat terapi ulat mm -hmm. so kami dah tahu macam mana nak steralkan ulat-ulat uh, daripada uh, apa nama uh, flies Okay. so mm -hmm. and terdapat permintaan daripada hospital-hospital bila mereka tahu yang IMR mengeluarkan sterile maggots mereka pun telefon dan bertanya ada tak dia kata Uh, apa nama lintah yang, yang steril? steril oh Steral. okay It okay nak guna untuk con uh, wireless mm -hmm. congestion. Mm -hmm. So pada masa itu kami tidak ada. Kami kata kami tak ada. Oh bermaksud kami perlu menjalankan kajian untuk mensterilkan lintah. Mm -hmm. So and then kami tahu bahawa uh, lintah ni memang digunakan secara tradisi, tapi tidak steril. And pada tahun 2016 uh, lintah telah pun dikata tidak boleh digunakan, diharamkan penggunaan kalau tak steril. Tapi mm -hmm. kita telah pun bermula awal untuk mensterilkan lintah ni. Which, which is 2016 Okay. So kita dah bermula and then tidak mudah untuk sterilkan lintas kain lagi saya nak cakap sebab kami guna bermacam-macam bahan dan kami in fact guna uh, bahan seperti kunyit, seperti oh, okay. bawang putih, Aha. seperti apa nama? a uh, satu lagi is uh, Punyit dah bawang putih lah Bawang garam. merah garam garam tak boleh salah garam lintah akan mati. Ah oh, okey okey okey. Garam okay. ni Aha. untuk uh, me me supaya kalau lintah tu terlekat pada badan seseorang dia lepaskan cekaman dia. Lepaskan dia lepaskan cekaman. Ha. Kalau dia tak lepaskan, kalau kita tarik hmm. sebab lintah ni seperti mana doktor hari kata ada 300 batang gigi. Hmm, so dia hmm, ada tiga hmm. rahang. Hmm. That is the reason bila dia sedut, bila dia tinggal ting bila dia tinggalkan uh, badan uh, pesakit, hmm. dia akan uh, ada mak ada baik. tanda di situ uh -huh. tanda tu seperti mercedes benz logo mercedes benz oh. okay. ketiga rahang dia baik doktor kalau kita lihat sebenarnya adakah uh, konsep rawatan lintah ini ataupun pensterilan uh, lintah itu juga ada dibuat di negara-negara lain ataupun mungkin ada bertukar-tukar pendapat uh, dengan uh, bahagian perubatan di negara-negara lain tentang uh, lintah ni Okey, pada tahun 2015 eh 2016 apabila saya bermula untuk nak buat kajian ni, saya pernah tanya seorang uh, doktor daripada Israel sebab dia memang kononnya mm. dikatakan uh, bapa penggunaan lintah di Israel. So mm -mm. dia pernah datang kat Malaysia tapi dia gunakan pasport Greek lah sebab oh, Israel. Okay. Malaysia. Okay. Faham So saya tanya dia, saya kata uh, sebab you dah banyak guna lintah yang steril, mm. boleh tak saya nak kongsilah macam mana nak steralkan lintah? Sebab mm. kami cuba masa tu kami cuma semua bahan-bahan seperti uh, garlic seperti antibiotik kami guna hmm. banyak bahan tapi tak berjaya hmm. so dia kata forget about it dia kata lupakan sahaja nak steralkan lintah gunakan hmm. dengan antibiotik that means bila kita guna di negara luar bila dia guna lintah hmm. dia akan bersamakan ke penggunaan antibiotik that means dia akan bagi pesakit tu makan antibiotik dan guna lintah oh. so di Malaysia kami tak buat macam tu lintah kami steral kami terus boleh gunakan atas pesakit hmm. so tak kongsilah ini adalah Cita buatan Malaysia lah. buatan ah. Malaysia sendiri bangga saya <laughs> Uh, okey, dan, dan kalau kita lihat tentang lintah-lintah tadi itu, okey, uh, satu yang terpilih yang telah disteril dan sebagainya, adakah lintah-lintah yang sama boleh digunakan juga ke atas pesakit lain ataupun lintah itu terus terpaksa dibuang saja atau bagaimana dengannya? Oh, kalau uh, lintah itu telah digunakan uh, usage dia tak hmm. boleh digunakan atas pesakit lain. Sebab takut penularan penyakit daripada seorang ke seorang lagi dari hmm. satu hmm. nombor satu, nombor dua adalah tidak beretika menggunakan. Uh, lintah yang telah digunakan So mm -hmm. apa kami buat is Selepas mm -hmm. kami gunakan Kami akan terus uh, matikan dia Okay dan, dan kalau orang kata Nak bertanya Tentang perbezaan Perbagai konsep bekam Okey. Bekam biasa kita tahu lah. Macam mm -hmm. kaping kan, eh? ha. Tapi bekam lintah ni Apakah perbezaan Dan apakah mungkin kelebihannya uh, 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 Bekam tu memang sunnah kan Kita tahu Nabi Muhammad SAW pun Telah pun menggalakkan mm -hmm. Penggunaan mm -hmm. bekam So di sini cuma bekam ni telah dimodenkan dengan penggunaan lintah dan lintah yang steral. So bila kita guna bekam tu kita guna benda plastik, plastik cup kan mm -hmm. untuk sedut darah. Mm -hmm. Tapi jika guna lintah, lintah ni dia ada bahan-bahan aktif yang mm -hmm. dia Betul. akan mengeluarkan dan ini akan bertindak balas dengan uh, badan kita. Itu berbalik kepada aliran darah yes. dan juga enzim yang, yang, yang diberikan dikerak, kepada pesakit. pesakit. Baik, iya. mungkin uh, Prof Dr Hari di sana bersama fiziknya. Prof mungkin saya nak tanya sikit lah, Prof. Kalau untuk uh, saya minat sukan sebenarnya. Kalau untuk perubatan sukan boleh ke guna lintah ni bengkak-bengkak dan sebagainya? Boleh sebab salah satu mm. daripada indikasi dia mm. ialah untuk arthritis. Mm. So arthritis tu sebenarnya dibengkak dekat sendi. So sekarang bila you jatuh pun apa yang jadi ialah memang apa tu sakit dan juga bengkak. So bila you pakai dengan lintah ni dia akan bantu juga. Sebab mm. you tengok macam pesakit kita semua tu dia akan rasa macam kaki dia ringan, kurang sakit, senang bergerak pergerakan yang penting khususnya dengan sendi ke mana-mana tempat. So uh -huh. jika sports injury memang dia bengkak tu tak boleh gerak semua. Uh -huh. So time itulah letak tu. So dia akan mempercepatkan dia. Uh -huh. Sebab itu kita letak ni sebagai satu lagi modaliti dalam bioterapi di dunia ni. Uh -huh. At least kita boleh pakai untuk banyak indikasi. Mana-mana uh -huh. bengkak pun boleh juga. Even selepas operation juga. Macam saya beritahu uh, sebelum ni pula dekat Rusia. Operation dekat muka. Uh -huh. And selepas operation apa jadi? Bengkak sebab penuh dengan dia punya air fluid apa semua tu dengan uh, darah beku semua tu. So bila dia pakai dekat muka pun berfungsi juga. So dikurangkan bengkak semua cepat sikit uh, clear dia punya apa tu uh, luka tersebut. Baik. Dan dia boleh balik rumah juga. Uh -huh. itu yang penting. And bila you jatuh sports injury tu memang banyak kali dia akan lebam. Dia form hematoma mm -hmm. So bila hematoma Bengkak macam tu semua tu mm. You dah pakai ubat Dia punya masa Tuam-tuam dengan air sejulah Air panas Betul lah, lah Apa semua ha, perterusan tu, ha. tu tu biasa tu Tapi masalah dia Bila pakai dengan lintah tu Dia akan kurangkan tu Sebab bila dia bengkak Dekat tempat tu Apa jadi You ada pengumpulan darah Dengan mm -hmm. dia punya bahan toksik Apa semua tu So bila tak lintah tu Dia akan menyebabkan Cairkan darah tu Dan senang untuk alir balik Baik. So aliran balik tu Mengurangkan bengkak Dekat tempat tersebut. Oh, Terima kasih okay. Prof. Mm -hmm. Farin teringin, ke? Itulah saya takut <laughs> orang pergi gym dia bawa lintah pula. <laughs> tak, tapi kita ada bawa uh, empat orang jururawat hari ini kan. Yang mm. ada pula tu lintah yang dah disterak. Kalau nak cuba Farin Ay, pula. Tak apa-apa. Silakan. <laughs> silakan, silakan <laughs> okay, Doktor tadi uh, Prof. Tadi Prof ada katakan bahawa mm, ia juga membantu untuk mencairkan darah dan sebagainya mm. kan. Tetapi kalau kita cakap tentang rawatan ini. Bagaimana pula terhadap mereka yang mungkin ada komplikasi komplikasi tertentu ataupun menggunakan ubat-ubat tertentu yang juga ada uh, proses uh, mencairkan darah. Mm. Adakah boleh digunakan ini atau ini ataupun tidak boleh. Okey, penting sekali ini ada beberapa keadaan di mana kita tak pakai mm -hmm. uh, lintar tu. Satu ialah jika dia ada masalah pendarahan. Mhm. Mm Termasuk penyakit macam katakan apa tu hemophilia ke ataupun a uh, von Willebrand disease ke apa semua mm -hmm. di mana senang berdarah. Okay. Dia terhantuk mana-mana pun dia akan berdarah mm -hmm. Yang tu keadaan penyakit dia. Mm -hmm. Nombor dua, dia dia mengambil ubat untuk mencairkan darah. Okay. Katakan warfarin ke atau plavix ke apa semua. So yang kes-kes macam tu semua tu kita kena tengok Case by case tu, Klinikal dia boleh ke tak. And then uh, memang darah dia banyak cair ke tak. Sebab mm -hmm. bila pakai ini katakan pendarahan berlaku. Kita kena tahu untuk berhentikan dia. Okay. Penting. So case mm -hmm. macam tu kena jaga sikit. Okay. Nombor tiga seperti biasa apa-apa perubatan pun dekat wanita hamil kita tak pakai. Okay. Sebab apa itu kita selalu tak pasti apa mm -hmm. akan terjadi ke apa. Biasanya selamat. Mm -hmm. Tetapi disebabkan apa itu seluruh dunia takut. Tu, ...dia akan jaga itu. Okay. So berapa kes nilah? Alright. Kalau uh, itu siapa yang boleh dan juga tidak boleh. Hmm. Tetapi dari segi proses pemulihan macam pesakit ni macam akmal sedih hmm. kan. Berapa uh, rawatan atau berapa kali rawatan perlu dilalui untuk kita pastikan bengkak ini hilang ataupun surut setempat. Okey. Biasanya dalam apa tu uh, ...jurnal-jurnal dan literature dan kajian yang telah diterbitkan sebelum ni. Hmm. Jika you pakai sekali you akan nampak dalam masa apa tu sebulan tu memang dalam masa seminggu tu uh, dia beku semua akan uh, kurang okay. and dia punya bengkak akan kurang mm -hmm. dalam sebulan tu uh, you akan rasa dia tak ada sakit ke apa So penting tu tak perlu bagi analgesik ataupun uh -huh. uh, pil tahan sakit. Okey. So itu yang penting. Sebab apa? Banyak kali sekarang ni apa jadi? Bila kita bagi pil-pil untuk uh, tahan sakit semua tu, uh -huh. satu ketagih. Uh -huh. Nombor dua, katakan dia boleh efek gastrik. Uh -huh. Nombor tiga, dia boleh efek dia punya pinggang. Okay. So disebabkan itu kita kurangkan kaedah farmakologi untuk tu. Uh -huh. So kita pakai yang cara bioterapi. Sebab so, uh -huh. sekarang baru ni apa jadi? Even international bioterapi society semua yang kita ada dekat dunia ni, dia serang balik kepada cara biologi lama-lama demi okay. yang apa yang dicipta oleh Tuhan sekarang ni Memang ada fungsi dia. Dan okay. sekarang dia lebih ke lokal di mana di sini kita cairkan darah dekat kaki saja. Mm -mm. Bukan satu badan. Bila dia pakai warfarin ke apa, satu badan kepala okay. sampai kaki. Uh -huh. And then, ubat tahan sakit pun sama, dia cover semua tempat. Mm -hmm. So kita dah kurangkan apa tu kaedah farmakologi atau ubat-ubatan ini dan lebih kepada kaedah moraliti baru untuk membantu. Okey, kita akan memberi satu kaedah moraliti baru dalam dunia perubatan. Mm -mm. Terhadap rawatan-rawatan terkini lah. Yes. Uh, Okey. Farid ada sesuatu yang nak dikongsikan juga bersama Baik, Dr Nazi di penghujung <laughs> perbincangan atau perkongsian kita ni mungkin ramai juga kat luar sana mula berminat kalau nak mendapatkan rawatan ni bagaimana adakah aksesnya ataupun mungkin ada sebarang pesanan akhir. silakan okey sekarang ni kami masih dalam uh, penyelidikan mm -hmm. uh, di mana is clinical trial so jika uh, penyelidikan ini memberikan satu outcome, mm -hmm. outcome yang mm -hmm. bagus insyaallah Allah uh, ia boleh dibawa ini ke, ke ini depan ini. kepada Kementerian Kesihatan untuk digunakan sebagai salah satu modaliti untuk dalam rawatan uh, uh, pada pesakit Mm -hmm. Bermakna dan uh, mereka masyarakat akan mendapat akses ni setelah mendapat kelulusan, kelulusan. dan kertas uh, kajian tu. Okey, baik sekali lagi tu ucapkan terima kasih kepada Dr Nazni Wasiamat, Pegawai pendidikan kanan Institut Pendidikan Perubatan kerana bersama dengan kita pada hari ini dan juga bersama-sama dengan Fiza. Ha kita nak ucap terima kasih kepada Profesor Dr Hari Krishna KR Nair dan juga Ayuh, uh, Ayuh. Ah, Cik Muhammad Akmal Azmi kerana berkongsi pengalaman dan bersama dengan kita untuk rawatan lintas cukup menarik, cukup unik. Mhm. Okey, terima kasih juga sekali lagi dan kita harapkan apa perkongsian kita pada hari ini dapat memberi manfaat dan juga satu lembaran baharu dalam moraliti dunia perubatan ini, kaedah-kaedah terkini yang boleh diguna pakai untuk merawat penyakit-penyakit yang sedia ada.